Saya Haniza Helmi. Okey, saya terkenal sebelum jadi kata pendakwa bebas. Saya masuk AF and then bila saya dah masuk AF tu dah lama tu saya rasa macam bukan passion saya. Jadi saya masih pendakwa bebas tapi saya still lagi nyanyi. Okey, tarikh lahir saya 17 Mei 1991. Tempat HKL, tempoh khidmat 4 tahun, jabatan penguasaan.